Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala amur dunia wa din. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udhu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa huwal muhtad. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshidan wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa tamassaka bi sunnatihi wa jahada fi sabilillah ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dhalika dinul qayyimah. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaa'uhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu an. Dzalika liman khashiya rabbah. Sadaqallahul azim. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan muslimin muslimat sekalian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pada pagi ini 24
Muharram 1442 Hijriah bersamaan 12 September 2020. Sekali lagi kita bertemu dalam majlis ilmu maya ini, kuliah maya ini yang insyaAllah sekiranya tuan-tuan perempuan mengikuti bersama-sama kita dalam kuliah maya ini, majlis kita ini akan jadi seperti mana disebut oleh Nabi SAW dalam hadis baginda sebagai Radhatun min riyadil jannah, satu taman dari taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalamnya diturunkan rahmat dan barakah, berturut oleh para malaikat dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dikurniakan pada kita semua ketenangan yang sakinah, dan dikurniakan pada kita semua ganjaran pahala yang sebaik-baiknya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati majlis ilmu maya kita ini dan memberikan kita ganjaran yang sebaik-baiknya, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah, kita teruskan pengajian kitab Tafsirul Munir juzuk 30, yang seperti mana yang kita sedia maklumi telah pun selesai membicarakan isi kandungan surah Al-Qadar. Maka kita teruskan dengan surah yang baru, iaitu surah Al-Bayyinah, yang mana dalam juzuk Amma juzuk 30 ini, khususnya dalam ayat-ayat dalam surah lazim yang bermula dari surah Ad-Duha sampai ke surah An-Nas. Kalau tua kata dari surah Wadduha sampai surah Qul A'udzu Birabbin Nas. Jadi surah Al-Bayyinah ini adalah salah satu surah Madaniyah yang terdapat di dalam juzuk Amma. Maka surah ini adalah surah Madaniyah yang mengandungi 8 ayat. Jadi surah Madaniyah ini salah satunya maksudnya ataupun takrifannya atau definisinya atau pengertiannya adalah surah-surah yang diturunkan khususnya selepas peristiwa hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang mana surah Madaniyah ini diturunkan selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke kota Al-Madinatul Munawwarah. Walaupun ada di antara surah Madaniyah ini yang tidak diturunkan di kota Al-Madinatul Munawwarah, yang mana kita akan bicarakan nanti. Dan surah Madaniyah ini salah satu cirinya ialah surah Madaniyah ini ayatnya panjang-panjang. Namun surah Al-Bayyinah ini tidak seperti mana surah-surah yang lain seperti surah Al-Baqarah, surah Ali Imran dan lain-lain. Surah Madaniyah ia hanya ada 8 ayat sahaja. Kalau surah Al-Baqarah 286 ayat, 3 juzuk, 2 juzuk lebih. Surah Ali Imran 200 ayat. Surah Al-Bayyinah hanya 8 ayat sahaja. Nama surah ini dinamakan surah Al-Bayyinah kerana ia dimulakan dengan firman Allah SWT. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Surah Azim. Mafhumnya orang-orang kafir, yakni ahli kitab, dan orang-orang musyrik, yakni mengatakan bahawa mereka tidak akan meninggalkan yakni agamanya sebelum datang kepada mereka bukti yang nyata. Jadi surah Al-Bayyinah ini dinamakan sempena kalimah Al-Bayyinah yang ada di dalam ayat pertama surah ini. Maksudnya mereka tidak akan berpisah dari suasana kekufuran mereka, meninggalkan syirik sehingga mereka bertemu hujah yang jelas dan nyata. Itu ya. Jadi itulah maksud ringkasnya ayat pertama surah Al-Bayyinah ini, yakni orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, orang-orang musyrik, orang-orang yang menyembah berhala, mereka tidak meninggalkan agama mereka sehingga datang kepada mereka
bukti yang jelas dan nyata. Begitulah maksud firman Allah SWT dalam ayat pertama surah ini. Hujah itu sewajarnya ialah Al-Quran diturunkan dan dibaca oleh Rasulullah SAW. Jadi hujah itu kata firman Allah SWT dalam ayat pertama surah Al-Bayyinah ini, hujah itu ialah Al-Quranul Karim. Al-Bayyinah bermakna Al-Quranul Karim. Al-Bayyinah itu ialah Al-Quranul Karim. Tapi kita boleh lihatlah apa senario yang berlaku. Kebanyakan orang Yahudi tidak menerima Islam, tidak menerima Al-Quran. Orang Nasrani ada yang terbuka hidayahnya, ramai tidak kurang ramai orang Nasrani, orang Kristian yang memeluk agama Islam setelah mereka melihat kebenaran Al-Quran. Ini terbukti. Banyak tokoh-tokoh, malah bekas padri pun ada yang memeluk Islam apabila mereka melihat kebenaran yang ada di dalam Al-Quran. Dan begitu juga orang-orang musyrik, orang-orang yang asalnya menyembah berhala. Ada yang tidak ada agama pun, tidak menyembah Tuhan pun, tapi apabila melihat bukti-bukti yang nyata dalam Al-Quran, hasil hidayah Allah SWT, maka mereka terbuka untuk memeluk agama Islam. Surah ini dinamakan juga sebagai surah Al-Bayyinah atau surah Lam Yakun. Surah Al-Bariyah. Surah ini dinamakan juga sebagai surah Al-Bariyah. Kenapa? Kerana ada berkat dua ayat di dalam surah ini, di dalamnya ada kalimah Al-Bariyah. Al-Bariyah ini maknanya manusia, khairul bariyah, sebaik-baik manusia, syarrul bariyah, sejajar manusia. Itu tak lama dulu pernah kedengaran orang perempuan lah, namanya Syarul Bariyah. Sedap sebutnya, tapi maknanya tak baik. Kalau Syahrul Bariyah tak apa, bulan manusia. Ni Syarul Bariyah, sedap nama tu. Jadi orang yang ada nama macam ni, kita nasihatkan supaya menukar nama. Pokok sayang tu dijadikan Syahrul. Syarul tambah je H di tengah, jadi Syahrul Bariyah, bulan manusia. Walah, maknanya biasa-biasa je. Kalau tak ambil nama lain, banyak lagi. Hamidah ada, Rafidah ada, Kasidah ada, Jalandah ada. Jalandah tu bukan tu cerita Tiga Abdul. Banyak. Kenapalah anak lelaki kita, perempuan kita beri nama yang pelik-pelik. Banyak kita tengok anak nama pelik-pelik sungguh. Sepatutnya Jabatan Pendaftaran Negara membuat satu peraturan. Orang Islam yang nak menamakan anak mereka, kalau nama itu pelik, tak dibenarkan mendaftarkan nama itu untuk anak mereka. Pilih mana satu nak. Yang ni, tak boleh. Ni nama ni tidak ada unsur-unsur keislaman. Tidak ada unsur-unsur keislaman dalam nama ini. Jadi itu dia sepatutnya, supaya tidak berlaku, tidak berleluasa trend yang membimbangkan ini. Nak sedap sangat nama tu nama anak, nama tak baik, nanti dia akan memberi kesan kepada anak-anak itu sendiri. Baik. Kaitan wallahu alam. Kaitan surah dengan surah sebelumnya, surah ini seolah-olah menjawab mengapa surah sebelumnya diturunkan. Seolah-olah ketika mana Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Surah Azim, sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Ayat pertama surah Al-Qadar. Ada yang bertanya kenapa diturunkan Al-Quran, maka jawapannya ialah
Kerana maka jawapannya, kerana orang-orang kafir tidak mau melepaskan diri mereka dari kekufuran sehingga datangnya bukti dan hujah yang jelas ini Al-Quran. Yang seolah-olah menjadi motif yang melatari turunnya Al-Quran sebagaimana dinyatakan dalam surah Al-Qadar. Nampak? Walaupun surah Al-Qadar itu surah Makiyah, kita bincang sebelum ni, surah ini diturunkan sebelum Nabi SAW berhijrah ke kota Madinah. Maknanya ada satu time frame, satu jarak masa yang tertentu antara surah Al-Qadar dengan surah Al-Bayyinah. Tetapi oleh kerana penyusunan surah ini disebut oleh ulama-ulama ulumul Quran, penyusunan surah ini sebagai tauqifi, ditentukan oleh Jibril AS. Walaupun ayat Quran tu turun bahasanya surah bila dah cukup sekali semua, susun daripada surah mana sampai surah mana, ini diberitahu oleh malaikat Jibril kepada Nabi SAW. Maka surah Al-Qadar duduk, surah Al-Bayyinah ini duduk selepas surah Al-Qadar. Yang mana surah Al-Qadar sebelumnya Allah SWT menyatakan tentang penurunan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Lepas tu surah Al-Bayyinah ni cerita tentang apa sebenarnya motif turunnya Al-Quran itu, untuk menjadi satu bukti yang keterangan yang jelas nyata kepada orang-orang musyrik, kepada orang-orang kafir, ahli kitab, Yahudi, Nasrani yang tak nak meninggalkan agama mereka, yang telah terseleweng, telah tersesat, telah mereka sorang balikkan. Datangnya Al-Quran sebagai bukti jelas nyata, mengajak mereka balik menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah dia, kaitan surah Al-Bayyinah dengan surah Al-Qadar sebelumnya. Kandungan surah Al-Madinah ini menjelaskan tentang 3 perkara berikut. Pertama, menjelaskan tentang hubungan Ahlul Kitab, Yahudi dan Kristian dan orang-orang musyrikin dengan risalah Rasulullah SAW dan sikap mereka terhadap baginda, di samping perubahan sikap meninggalkan kekufuran kerana risalah baginda tersebut. Firman Allah SWT, mafhumnya ayat yang keempat, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina kafaru. Itu dia tuan-tuan, dia menjelaskan ayat pertama sekali kan surah ini menjelaskan hubungan antara ahli kitab, orang-orang musyrik dengan risalah Nabi SAW. Kenapa risalah Nabi SAW ini ditonjolkan di hadapan mereka? Tujuannya nak membawa mereka keluar dari kekufuran mereka itu. Contohnya seperti Yahudi, ajaran Yahudi yang sudah diseleweng-selewengkan oleh Rabbi mereka, penita-penita mereka, rahib-rahib mereka. Ajaran Nasrani, ajaran Nabi Isa AS yang telah pun diselewengkan oleh padri-padri Kristian, asalnya bertuhan kepada Allah, akhir-akhir jadi bertuhan kepada Tuhan yang 3 pula, ataupun konsep Trinity. 3 Tuhan itu, 1 3 dalam 1, 1 dalam 3. Ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Anak. Tuhan Bapa tu Allah, Tuhan Anak tu Jesus Christ kata dia, dan Ruhul Qudus, Ruh yang suci, the Holy Spirit. Dia datangnya Al-Quran untuk membawa orang-orang Kristian ini keluar daripada akidah mereka yang tersesat itu. Dan juga begitu juga orang-orang musyrik yang lain. Yang kedua, menetapkan matlamat utama beragama dan beriman ialah ikhlas dalam beribadah kepada Allah SWT. Firman Allah SWT mafhumnya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Padahal mereka tak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama dengan lurus. Matlamat beragama ini
sepatutnya ikhlas kerana Allah SWT. Itu yang akhir sekali. Tapi nak memupuk ikhlas ini, kata ulama-ulama, kata orang bijak, ikhlas ini, mencari ikhlas ini seumpama mencari seekor semut hitam di atas batu hitam pada malam yang gelap. Jumpa tak agak-agak? Kalau jumpa hebat dah tuan. Apa tak hebat Ustaz? Saya pakai torch lain. Nampaklah semut hitam tu. Ni cerita kita tak ada apa pun, meraba-raba gelap. Nak cari semut hitam yang ada atas batu hitam pada malam yang gelap. Memang hampir mustahil kita boleh jumpa. Tetapi boleh dicari. Jadi surah Al-Bayyinah menyatakan perkara ini dalam ayat yang kita baca sebentar tadi. Yang ketiga, menjelaskan tentang kesudahan hidup orang-orang kafir yang banyak melakukan jenayah dan dosa sebagai makhluk yang paling buruk. Itu juga kesudahan hidup bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa sebagai makhluk yang paling baik. Firman Allah SWT mafhumnya, dia innal ladzi kafaru min ahli kitab wal musyrikin fi nar jahannam khalidina fiha, ya, ulaika hum syarrul bariyah. Sampailah ayat yang akhir sekali, ya, dzalika liman khasyiya rabbah. Ayat 6 ni 8 menceritakan orang jahat, orang kafir, orang jahat ni duduk kat mana tempat dia. Orang yang beriman ni duduk kat mana tempat dia. Baik. Wallahu a'lam. Kelebihan surah diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Malik dari Ibnu Amru dan Ibnu Thabit Al-Ansari radhiyallahu anhu. Beliau telah berkata, ketika turunnya ayat mafhumnya, ya, orang-orang kafir, yakni ahli kitab, sehingga akhirnya Jibril telah berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya Tuhan kamu memerintahkan kamu supaya membacakan ayat ini kepada Ubay. Maka Rasulullah SAW pun menceritakan kepada Ubay, sesungguhnya Jibril telah memerintahkan aku membaca surah ini kepada kamu. Lalu Ubay berkata, adakah disebutkan namaku waktu itu ya Rasulullah? Rasulullah SAW menjawab, iya. Berkata Malik, maka Ubay pun menangis. Ubay ni adalah Ubay bin Ka'ab, seorang sahabat Nabi, seorang sahabat Nabi yang namanya dikenali kerana menjadi penulis wahyu Nabi SAW. Diriwayatkan juga oleh Imam Ahmad, Imam Al-Bukhari dan Muslim, At-Tirmizi dan An-Nasa'i dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Rasulullah SAW telah berkata kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab, sungguhnya Allah SWT telah memerintahkan aku membacakan kepadamu ayat, mafhumnya orang-orang kafir, yakni ahli kitab. Lalu Ubay berkata, apakah Allah menyebut namaku kepadamu? Ya Rasulullah SAW, ya. Lalu Ubay pun menangis. Dari dua riwayat ini jelas bahawa Ubay bin Ka'ab ni asal-asalnya ialah seorang ahli kitab, ya, seorang Arab yang menganut agama Yahudi, dan yakni agama Yahudi, ya, ataupun agama Nasrani, agama Yahudi lah khususnya, kerana kita tahu di kota Madinah Munawwarah ini, asalnya kota Yathrib ini ada, ya, satu golongan masyarakat Yahudi yang mereka bercampur gaul dengan orang Arab, dan ada orang Arab di sana yang menganut agama Yahudi, dan mereka ini, orang Arab biasa sudah tahu daripada orang-orang Yahudi di sana bahawa akan lahir seorang Nabi akhir zaman, tapi dari kalangan orang Yahudi. Jadi bila Nabi SAW muncul, berhijrah ke kota Madinah Munawwarah, seorang sahabat Nabi yang lain, yang kebetulan yang sebelum itu, yang ketika itu seorang pendeta Yahudi namanya Abdullah bin Salam, dia melihat Nabi SAW waktu berhijrah tu, doa tempo, dilihat ni Nabi SAW, gerak-geri Nabi, cara Nabi sebagainya, maka jelaslah pada Abdullah bin Salam, inilah Nabi akhir zaman di surah kitab Taurat. Maka Abdullah bin Salam memeluk agama Islam tanpa syak dan ragu.
Tetapi apabila kaum Yahudi di Madinah mengetahui Abdullah bin Salam memeluk Islam dan Nabi Muhammad SAW itu bukan dari golongan mereka, dari golongan Arab, orang Arab yang mereka sebut-sebut, mereka takut-takutkan nanti bila kami akan menguasai kamu Arab, dipimpin oleh Nabi kami ni. Tapi ternyata Nabi akhir zaman yang ditunggu itu bukan orang Yahudi, orang Arab. Maka mereka menolak langsung kerasulan Nabi SAW, mengubah isi kandungan kitab Taurat dan mencerca Abdullah bin Salam kerana memeluk agama Islam. Ini fakta yang ada. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan At-Tirmizi dari Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, beliau telah berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW telah berkata kepadaku, sesungguhnya Allah telah memerintahkan aku membacakan kepadamu ayat-ayat Al-Quran. Maka Rasulullah SAW pun membaca ayat mafhumnya. Orang-orang kafir, yakni ahli kitab, kemudian menambah kata, jikalau seseorang anak Adam itu meminta harta sebanyak sebuah wadi, yakni lembah, dan permohonan itu diperkenankan, niscaya akan meminta lembah harta yang kedua. Kalaupun diberikan, yakni selembah harta lagi, ia akan meminta lagi selembah harta yang ketiga. Sebenarnya tidak ada yang dapat memuaskan perut anak Adam kecuali tanah. Jelas manusia ni, inilah dia, harta yang manusia rebut di dunia ini selain emas, ringgit, adalah tanah. Lagi banyak seseorang itu memiliki tanah, lagi berharta orang itu. Tak cukup, dah ada banyak, nak lagi. Sebab tu kita lihat dalam masyarakat itu yang berlaku, sampai jadi bertelingkah, bergaduh dan sebagainya. Bila ada harta pusaka berbentuk tanah berebut, itu berlaku sampai pecah belah adik-beradik, putus saudara mara. Kerana apa? Kerana tamak, nak sifat, nakkan tanah tu. Allah SWT bersedia mengampunkan yang dosa siapa yang bertaubat. Sesungguhnya orang agama yang benar sisi Allah SWT ialah agama Hanifiyah, bukan agama orang-orang musyrikin, juga bukan agama Yahudi, dan tidak pula agama Kristian. Barang siapa yang melakukan kebaikan, maka kebaikannya tidak akan kufur. Nabi SAW, Nabi SAW, Nabi kata, Nabi sebut, Nabi sabdakan, agama ialah agama Hanifiyah, bukan agama Yahudi, bukan agama Kristian. Kenapa? Dua agama ni sudah tersesat jauh. Agama Hanifiyah ni kalau sekarang ni agama Islam lah. Itu yang mana persamaannya, yang pada mana ianya datang dari agama Hanif, ini agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu kita dalam tahiyat awal, tahiyat akhir khususnya, selawat kepada Nabi dan juga selawat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebab Nabi Ibrahim, ajaran agama Nabi Ibrahim itulah asasnya ada di dalam agama Islam. Dan Nabi Ibrahim memanglah, kita semua tahu bahawa Nabi Ibrahim alaihissalam ni keturunannya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu dia sebagai muqaddimah surah Al-Bayyinah ini. Maka insya-Allah kita akan mulakan dengan 5 ayat yang pertama surah Al-Bayyinah. Ayat pertama surah, ayat hingga ayat kelima surah Al-Bayyinah. Maka kita, sebelum kita nak mulakan kupasan tafsir ayat pertama hingga ayat kelima surah Al-Bayyinah, kita pergi dulu kepada hukum-hukum tajwid, hukum-hukum tajwid dan hukum-hukum dan terjemahan harfiah, ayat 1 hingga ayat 5 surah Al-Bayyinah. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Di lam yakun, lam yakun mimati jumpaya, hukumnya izhar syafawi, dinyatakan bunyi mim mati yang bertemu dengan ya, maka mim mati itu sempurna
tak ada dengung. Lam yakun. Macam mana boleh Syafawi sebab mim mati itu disebut dengan mengetapkan kedua bibir. Syafawi dia berkatakan perkataan syafa itu bibir, syafatan itu bibir. Lam yakun, lam yakun, lam yakunil ladina, ya, alif lam syamsiyah, alladina dzal yabawazi man asli. Kafaru, alladina kafaru, ro baris depan, ro tafkhim dibaca tebal, dua harakat, ro dapat dua harakat, mak asli dua harakat panjangnya. Min ahlil kitabi, min ahli, nun mati jumpa dengan hamzah, hukumnya izhar halqi, min ahli, min ahli, min ahli, izhar halqi. Ahlil kitabi, al-kitabi, alif lam qamariyah, alif lam mati, tadi alif lam syamsiyah, alif lam tasydid atau sabdu. Al-kitabi, ta itu mat tabi'i, ada pada bacaan, tiada pada tulisan, tapi ada pada bacaan. Al-kitabi. Wal musyrikina, al-musyrikin sama macam al-kitab, alif lam qamariyah. Musyrikina, ri, ra tarqiq, ra baris bawah baca lembut, ri. Tadi ru, ni ri, ya. Kina, ya, kafiyah bawah ki, mad asli. Munfakkina, munfakkina, nun mati jumpa fa, hukumnya ikhfa haqiqi, menyembunyikan bunyi nun mati yang bertemu dengan huruf fa. Huruf ikhfa hakiki ni ada 15, salah satunya huruf fa. Munfakkina, kafiyah bawaki, mad asli lagi, ya, kafiyah bawaki, mad asli, ya, dua harakat panjangnya. Hatta, ta, mad tabi'i, dua harakat juga panjangnya, ada pada bacaan, tak ada pada tulisan. Ta'tiyahumul bayyinah, al-bayyinah, al-bayyinah, ya, ini apa? Al-bayyinah, alif lam qamar, alif lam qamariyah, al-bayyinah, alif lam mati, alif lam itu dibaca dengan sukun, al-bayyinah. Kalau kita teruskan, al-bayyinatu rasulun, al-bayyinah, ya, ta bulat yang di hujung ayat atau hujung ayat apabila diwakafkan bertukar menjadi ha. Jadi kita baca al-bayyinah, asalnya al-bayyinatu. Ayat yang kedua, rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Ra itu tebal bayadah, tafkhim, ra, sulun, su, sin waw depan su, mad asli. Lum minallahi, tanwin pada lam, lam dua depan lun bertemu dengan min, hukumnya ialah idgham ma'al gunnah, memasukkan bunyi tanwin ke dalam huruf mim dengan dengung, itu maksud dia, idgham ma'al gunnah. Rasulun minallahi, idgham ma'al gunnah juga dinamakan sebagai idgham naqis, idgham yang tidak kurang sempurna. Kenapa kurang sempurna? Kerana ada dengung, jadi kurang sempurna masuknya. Ya, rasulun minallahi, Allah itu, lafzul jalalah itu dibaca tebal. Kenapa? Huruf nun sebelumnya berbaris di atas, tak boleh baca minallahi, tak boleh, ya. Minallahi. Yatlu, lu, lam wadapan lu, mad asli, ya, mad asli, dua harakat. Suhufan mutahharah, fa dua di atas fan bertemu dengan huruf mim, hukumnya juga seperti
rasulum tadi, ya, idgham ma'al gunnah, ya, memasukkan tanwin ke dalam bunyi tanwin ke dalam huruf mim dengan dengung, idgham ma'al gunnah. Ayat yang ketiga, fiha kutubun qayyimah. Fi, faya bawa fi ma asli, ha alif di atas ha ma asli, semuanya dua harakat panjangnya. Kutubun qayyimah. Kita patah balik sekejap. Mutahharah. Mutahharah itu ta baris dua, ta dua di atas tan baris dua, ta bulat di atas tan tu, kita bila wakaf jadi ha, mutahharah. Kalau sambung mutahharatan fiha, jadi hukum fa kiki pula. Kita masuk balik ayat yang ketiga. Kutubun qayyimah, tanwin bertemu dengan qaf, fa-nya hukumnya fa haqiqi, fa hakiki, tanwin bertemu harus menyembunyikan bunyi, tanwin ke dalam huruf qaf dengan dengung. Kutubun qayyimah, sama macam mutahharah tadi, kerana di hujung ayat kita tukar kepada ha, qayyimah. Kalau sambung qayyimatun, qayyimatun, dia jadi idgham ma'al gunnah sebab jumpa dengan waw pada ayat yang keempat. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Ya, ma itu masih tafarraqa, ra bagi atas itu tafkhim, dibaca tebal, ya. Alladzina, alif lam syamsiyah, alif lam tu baca sabdu tasydid, zi mad asli juga, zalia bawazi. Utu, u itu mad badal, tu mad asli, mad badal, u itu mad badal, dua harakat. Kenapa dikatakan badal? Sebab huruf mad itu ganti kepada hamzah. Dia sebenarnya asalnya u. Kalau amanu, a'manu. Kalau imanan, i'manan. Kalau utu, jadi diganti. Hamzah yang kedua ditukar jadi huruf mad. Itu maksud badal. Jadi di sini utu jadi utu, jadilah mad badal dua harakat. Tu mad asli dua harakat. Kalau berhenti, tapi disambung di situ. Utul kitabah. Jadi sambung, jadi mad badal yang ada. Al-kitabah, alif lam qamari, alif lam sukun mati. Kitabah, ta itu mad tabi'i, dua harakat. Ada pada bacaan, tak ada pada tulisan. Buang baris macam pendek, sebenarnya dibaca panjang. Pasal sudah tahu alif kecil di situ. Illa utul kitaba illa la mad asli dua harakat la tu, min ba'di ma, min nun mati jumpa ba, iqlab, hukum iqlab maknanya membalikkan, menukarkan, membalikkan bunyi mim mati yang bertemu kepada ba, yang bertemu dengan ba menjadi seolah-olah bunyi mim. Jadi mil ba'di, mil ba'di. Satu dekat nun mati itu ada tanda mim situ, mim kecil itu, mil ba'di. Mula-mula macam nun mati, dia jadi bunyi mim, mil ba'di. Ma asli. Ja'athumul bayyinah. Ja itu jim alif di atas ja, jumpa dengan hamzah dalam kalimah yang sama, itu ja'at. Maka jim alif di atas ja ini dia baca panjangnya 6 harakat, kerana mad yang dia ada di situ ialah mad wajib muttasil. Huruf mad bertemu dengan hamzah dalam satu kalimah yang sama.
Al-Bayyinah alif lam qamariyah, sama macam Al-Bayyinah pada ayat pertama. Al-Bayyinah di sini juga diwakafkan bunyinya begitu. Disambung Al-Bayyinatu wa ma, sambung ke ayat yang kelima, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salah wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyimah. Wa ma umiru, mim alif di atas ma itu bertemu dengan hamzah pada kalimah umiru, kalimah yang selepasnya. Maka panjangnya ada, madnya ada 4 atau 5 harakat. Nah, jenisnya mad jaiz munfasil. Bila huruf mad pada ma itu bertemu dengan hamzah di kalimah selepasnya, bukan kalimah yang sama. Kalau kalimah yang sama, mad wajib muttasil. Kalimah yang berbeza kalimah selepasnya, jadi mad jaiz munfasil. Itu dia. Apa makna jaiz? Pun dia baca 4, dia baca 5. Munfasil dia terpisah, muttasil dia bersambung, dia satu tempat, satu kalimah. Munfasil dia terpisah kalimah selepasnya. Kan? Itu maksud dia. Umiru, ru tafkhim, ru tafkhim baca tebal. Umiru illa, ru tu, ru ada ru itu mad itu bertemu dengan hamzah pada illa, sama macam wama umiru, sama macam sebelumnya. Mad jaiz munfasil baca 4 atau 5 harakat. Illa mad asli, la lam alif ta la tu mad asli. Liya'budullaha, liya'budullaha, Allah itu dibaca tebal sebab huruf sebelumnya bagi depan. Tak boleh baca liya'budullaha, tak boleh. Liya'budullaha mukhlisina, si sod di bawah si mad asli. Lahuddin, ad-din, ad-din alif lam syamsiyah, alif lam satu. Dina, di dalia bawah di, mad asli. Hunafa'a, fa alif di atas fa pada dalam hunafa ini bertemu dengan hamzah dalam kalimah hunafa juga. Maka madnya mad jaiz, mad wajib muttasil. Berapa harakat? 6 harakat, wajib. Wa yuqimus salata, qi qafiyah bawah qi, mussalata, as-salata, as-sa mad ini alif lam syamsiyah. Salata, lata itu mad tabi'i, Wa yu'tuz zakata, az-zakata, az-za, mad alif lam syamsiyah juga dalam sabdu. Zakata, zakat mad tabi'i, az-zakata. Kalau sambung az-zakata wa dhalika. Kalau kita berhenti wa yu'tuz zakah, ta itu dia jadi ha. Wa dhalika, dha itu mad tabi'i sebab dia alif dia kecil. Alif kecil saya tak ada pada tulisan asal. Dhalika, mad tabi'i 2 harakat. Dinul qayyimah, di bawah mad asli. Al-qayyimah alif lam qamariyah, alif lam mati, alif lam sukun, qayyimah. Kalau kita wakaf jadi ha itu qayyimah. Kalau tak al-qayyimati innal ladina, dia jadi ta bulat tamar butah. Baik. Akhir sekali terjemahan harfiah. Ayat pertama, bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin mufakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Lam, tidak, yakun adalah alladzina, orang-orang yang kafaru, kafir, min dari ahlil kitab, ahli kitab, satu frasa. Ahlil kitab itu satu frasa. Yahudi, Nasrani. Ini dipersetujui, disepakati oleh ulama-ulama sebagai pengertian ahli kitab. Lain tu bukan ahli kitab.
Hindu ke, dia ada kitab dia. Buddha ada kitab dia. Majusi ada kitab dia yang dikatakan oleh pakar-pakar perbandingan agama. 3 agama ini kitab-kitab mereka sebenarnya datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi sudah diselewengkan kepercayaan agama itu. Maka jadilah 3 agama ini sama seperti agama Yahudi dan Kristian. Ditolak akhirnya oleh Allah SWT. Allah Ta'ala terima Islam saja. Inna dina indallahil Islam. Dan al-musyrikin, orang musyrik itu selain daripada ahli kitab lah. Tapi mereka tidak bertuhan kepada Allah. Mereka bertuhan kepada selain daripada Allah. Atau mereka mengambil lain-lain Tuhan bersama Allah, atau menjadi perantaran kepada Allah. Ini kepercayaan orang-orang musyrik Arab tatkala Nabi SAW diutuskan kepada mereka. Mereka kata Allah tu Tuhan, tapi berhala kami malatamu zamanat ni perantara antara kami dengan Allah. Jadi tak betul kepercayaan tu. Itulah yang diutuskan Nabi SAW untuk membawa mereka balik kepada bertauhid pada Allah SWT. Munfakina, yang ini akan terlepas dari kepercayaan mereka, hatta sehingga ta'tiyahum, datang ini kepada mereka al-bayyinah, ini bukti. Jadi al-bayyinah di dalam kaedah fiqh pun ada digunakan perkataan al-bayyinatu ala al-mudda'i. Bukti mesti datang daripada orang yang menuduh. Orang yang menuduh mesti bawa bukti. Tak bawa bukti, tuduhan tu jadi sia-sia je. Apa bukti kamu menuduh dia berzina? Ada bukti tak? Tak ada bukti. Tuduhan itu tak valid. Tuduhan palsu. Lepas tu orang mendakwa mesti mendatangkan bukti. Bila ada bukti, orang yang didakwa pula mesti mendatangkan bukti untuk menolak dakwaan orang menuduh. Kamu dituduh dia, kamu ada bukti tak nak nafikan? Ada. Itu sebab timbulnya dalam istilah undang alibi. Bukan lebay, alibi. Maksudnya waktu jadi perbuatan jenayah yang dituduh, didakwa, dilakukan oleh yang dituduh mesti datangkan satu bukti yang dia tak buat. Apa alibi dia? Masa jadi tu saya tak ada situ. Saya ada di lain tempat. Ada tak bukti? Ada rakaman video ke, saksi-saksi lain ke dan sebagainya. Memang saksi pun mengisahkan, bukti pun ada. Maka siapa yang buat? Bukanlah orang yang dituduh, mungkin orang lain. Itu dia. Itu sikitlah kita sentuh tentang benda ni. Maksud apa makna al-bayyinah itu. Bukanlah kita pakai undang, tapi nak memahami makna al-bayyinah itu. Yang kedua, ayat kedua, Rasul, iaitu Rasul min dari Allah. Allah yatlu, yang membacakan, suhufam, lembaran-lembaran, mutahharah, suci, ini kepada mereka. Bukti itu, apa bukti itu? Allah Ta'ala perjelaskan dalam ayat yang kedua. Apa dia? Rasul yang diutus oleh Allah, dia membacakan pada mereka lembaran-lembaran suci, iaitu Al-Quranul Karim. Ayat yang ketiga, fiha, di dalamnya, kutubung, pengajaran-pengajaran qayyimah, yang lurus. Dalam Quran, pengajaran-pengajarannya adalah lurus dari Allah SWT. Tidak bercampur-campur, tidak berbelit-belit, tidak ada kontradiksi, kata istilah moden. Tidak ada percanggahan dalam Al-Quran itu. Walaupun zahirnya mungkin macam ada, tapi sebenarnya tidak ada. Ia saling melengkapi, complementary, kata orang putih. Contohnya saya pernah terbaca dalam satu dipanggil siri perdebatan antara ulama dengan padri. Padri ni pertikai kan. Kamu kata dalam Quran tak ada percanggahan ni, ayat Quran ni percayaan manusia ni sekejap kata ini, sekejap macam ni. Mana satu yang betul ni? Maka diterangkan oleh ulama
Sebenarnya proses kita manusia ni macam ni. Lah, akhir sekali dipendekkan cerita, akhir sekali si padri memeluk agama Islam. Kerana telah melihat, ini kata bayinah tadi ni, melihat kebenaran yang ada dalam Al-Quran, kebenaran ajaran Islam yang menolak kebatilan agama Kristian ni. Maka dia meninggalkan agama Kristian dan memeluk agama Islam. Begitulah ceritanya. Ayat yang keempat, wa dan ma tidak tafarraqa, berpecah belah, alladzina, orang-orang yang utu, yang telah diberi al-kitabu, melainkan illa, melainkan mim, dari sejak, ba'di, setelah, ma itu tidak ada maksud apa-apa sebagai zaidah, penambah saja yang menyedapkan ayat Quran itu. Ja'athum, datang kepada mereka al-bayyinah, mereka bukti itu. Ini disebut oleh Allah Ta'ala ayat yang keempat ni, mana ahli kitab ini tidak berpecah belah setelah diberi kitab, diberi kitab Taurat, Injil, melainkan setelah datang Al-Quran, maka mereka berpecah belah. Berpecah belah macam mana? Ada sebagian menerima Al-Quran, sebagian kebanyakannya menolak Al-Quran, menolak Islam. Sebagian menerima Islam, kebanyakan mereka menolak Islam. Itu keadaan dia. Ayat yang kelima, wa, padahal, ma, tidaklah, umiru, mereka diperintahkan, illa, melainkan, liya'budu, supaya menyembah Allah mukhlisina, mengikhlaskan, lahu, kepadanya, ad-dinu, ini agama Islam, hunafa'a, sebagai orang-orang Muslim. Dan Allah Ta'ala tunggu Quran ni nak ajak pada mereka tu, tak diajak apa-apa, hanya diajak untuk kembali mengabdikan diri pada Allah SWT sebagai hamba-hambanya, menolak, meninggalkan kepercayaan yang sesat barat tu, menjadi orang Muslim yang benar-benar tulus beribadah hanya kepada Allah. Wa yuqimus salah, dan mendirikan sembahyang. Wa, dan yuqimu, mendirikan, as-salah, sembahyang, wa, serta yu'tu, memberi, az-zakah, zakat. Jadi bila dia jadi Islam, dua benda ni yang asas jadi rukun Islam. Apa dia? Mengerjakan solat. Yang kedua, mengeluarkan zakat. Wa, dan zalika, yang ini demikian, itulah dinu, agama al-qayyimah yang lurus. Itulah agama yang lurus, agama Islam yang lurus itu ya. Ini tidak ada kepercayaan yang pelik-pelik dalam agama Islam. Itulah yang dinyatakan oleh Allah SWT pada penghujung ayat yang kelima ini. Jadi itu dia sebagai kupasan awal ayat yang kelima, ayat pertama yang kelima surah Al-Bayyinah. Setelah kita mulakan mukadimah surah Al-Bayyinah ni, kita sambung dengan hukum tajwid dan jaimal harfiah ayat 1 hingga ayat 5 surah Al-Bayyinah. InsyaAllah pada kuliah kita akan datang akan sambung dengan mula membincangkan, mengupas tafsir ayat 1 hingga ayat 5 surah Al-Bayyinah, insyaAllah, pada kuliah kita yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang sempat dikongsi pada pagi ini ada manfaat untuk kita bersama, yang kita boleh manfaatkan, kita gunakan dalam kehidupan kita sebagai seorang Muslim bersama isteri, suami, anak-anak kita melalui kehidupan di dunia sementara ini, untuk kita bawa kehidupan kita ini diberkati, diridai dan dirahmati Allah SWT, bahagia di dunia sampai ke akhirat. Dan di akhirat kita akan hidup di dalam syurga Allah SWT yang penuh kenikmatan selama-lamanya dalam alam akhirat. Alam akhirat selama-lamanya, tak ada penghujung. Macam mana rupa tak ada penghujung tu, tunggulah masa ketiganya nanti. Itulah yang dikatakan the never ending story, happily ever after. Itu dia, bukan dalam cerita-cerita kadang-kadang tu. Maka tuan puteri dan tuan putera dan sang puteri hiduplah bahagia selama-lamanya. Itu di dalam cerita buku
cerita. Tapi sebenarnya memang ada itu. Tapi bila? Dalam alam akhirat. Kalau sekiranya, mudah-mudahan kita berada dalam syurga Allah SWT. Dan kalau ada apa-apa yang saya sampaikan dalam kuliah ni yang mungkin terkasar bahasa, mungkin terlanjur bicara, mungkin kita sesungguh kata, saya pun maaf dari Allah SWT, dari Nabi SAW kata ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, wallahu Rasulullah, barakallahu fikum, qulu qawli hadza tafa'azim li wa lakum. Dan akhir kuliah kita pagi ini dengan tasbih al-Qur'an Rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا محمد رسول الله اللهم ارحمني من هذا الموت فرقين بعدين معصوما والله من يجعلك في نور علينا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدئ شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أنت وصل من كلابي يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله اللهم ينزل الكتاب وينزل الصحابة ويزم الأحزاب اهزمهم وصلنا لهم بفضل بيسوس الرحمن الرحيم ربنا زل مصطفى أكرمك وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا إنك المصير وربنا تقبل دعاءنا مسنا ولمنا ولقائنا وعملنا في هذا اليوم المبارك إن شاء الله محرم مبارك إنك السميع العليم تؤمن من تتمرين على في حسنة ما تنفع في حسنة وأنا الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم تقبل بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.